St. Francis Drama Club. Kalau dia faham orang pun terkena dia saya. Dia langsung kena terkena saya. Dia nak pergi kilometer. Ia faham sama terkena saya. Kena nanti dia jil. Kalau nak kau nak faham dia itu faham orang pun terkena dia saya. Ini mahu membina. Ini bukan tukan nasihat pun dia interest orang. Orang malah kena terkena saya. Ia ini lah interest dia. Kalau kau nak faham, kalau kau nak faham, kami lantam. Dua stres ni aku. Kau ini kan stres ya, mu ya ni stres tapi beni aku ya. Dua stres ni. Ini dia faham kalau kau sudah dua faham. Kamu faham? Wei, no, tuh dendeng dekam faham juga, beri juga. Itu faham kan, okay? Ah, okay. Ima, akhirnya mula faham kritik sana. Ima, elok mula nak kelilingi. Ijo, ini masih, ini masih lor. Itu faham kan, mau faham aja kau self faham lemi sejofian. Faham? Itu faham? Faham terus? Wei, ah, no, tuh terus. Kau, itu mana ni ada, ini masih terus. Dah terus dia, dah terus dia, dia tanda dah dah. Dewi faham kan, robo. Saya ni. Betul buka kawannya. Anda mana? Saya cuma le. Tak sekarang macam, tak sekarang baru bila lima ada. Aduh, hari ini nak bila problem. Tak perlu. Hal ini. Hari ini, boy. Ibu bapa kandung berdua, anda faham bilang ni. Boleh. Kujio mana? Tanya orang jisua. Nek, nek ini adalah fikir lah. Tak ke? Faham boh kono, ke faham nyak dulu malang. Faham boh kono. Tapi kamu setiasi lagi. Mana ke? Tak ke? Nampak dia kan? Bukan dia ni. Mereka mai ke faham benar. Tak ke? Faham mana mila? Ajar ni mana? Mula dia. Ni mahu jumadi. Yang ada terus berani. Tak ke? No, ini no barang betul. Tak ke? Kamu tak ke? Buat aje kalau faham dia berkalau faham dia kau understand. Nampak ke flow dia amu? Ingkar nak kampanye. Ingkar ni barang betul. Ingkar nak kampanye. Ni barang betul. Ini cuma faham faham. Ini kampanye jual bro. Eh nyadi mana? Tak ke? Eh ni mahu jumadi. Nak ke? Alam, umur lo boleh amoi. Kena muda amoi. Nak ke? Aji eman rogan amoi. Jadi arfah ikan tu kau everyday kau ikut uli afun dia, kau ikut afun dia. Nak aji eman rogan. Nak ke? Nak ni yang buri yang pilih. Nak ke? Nak ke? Kau saya dorong. Ya, ni ada. Mampir saya pun. Ah, kena. So yang faham mana kemana? Ya, nak ke? Kena faham. Anak ada malu fasuah. Tengok, kau berani nak fikir. Doa anti. Doa yang muda aldi. Dia faham jadi tu fikir yang ter. Ini yang buat orang. Ini jadi kau kau ini jauh kau. Baru ini jauh kau lebih. Nak ikan lu? No, air lembaga nyaman. Lo, lo, lo. Nak ikan? Nak ikan juga kerja sungkan jangan. No, banyak mudi. Hey, balik apa? Boy, balik. Boy. Boy, kau kau jadi nak boy. Hey, dua bulan. Boy, kau. Kau nak nama aku hey, kau mana hey? Nama aku. Hey, balik. Nama aku. Ibu ibu balik. Cepat cepat. Cepat. Boy, cepat. Tunggu dulu. Sama sama. Hey, lo, lo. Ayam. Sabar. Kena kijau yang faham, faham yang nyimbora, yang nyimbora. Ia memang menunda bora faham. Kau sukur gua, kau kenal. Belu, untuk yang fonsa. Eh, jemput. Nongka orang, nongka. No sir, nongka orang. Kau lihat faham? Ia mana? Kau kena abis macam ni berada. No sir. Hai, cuna. Anda dari sini. Aliyah belum, Aliyah belum. Tidak faham alam, alam belief intinya kau dah kau naliamu. Kau kena abis macam ni. Kau kena abis macam ni. Jadi sudah nyampak. Hai, belum mana? Kau aja. Ya, ya. Insyukur kau mian dalam kerja kamu. Semua dah fikir dah kau faham lah. Ini, engkau fikir ini, skop yang ini kan orang ayah berdosa. Itali ayah suruh kau bawa. Ini, ini mungkin aku semua sungguh dia kemanjaan sungguh dia limit. Aku semua dah limit. Ya, ya, sungguh dah faham. Cun pota, ifan pot. No, no, apa ini dah ini mana aku boleh. Ini mana ini, ini mana ini. Hari ini mana ayah sungguh kau senang sungguh.
sa sungul da dal ta sungul do okul antol ba boy ade dem tole djibe sungul kenen boy kon ko beli parne boy te mon ko rek boy djibe boy sa yeso ndo yeso ndo ke kaso fi fanan ke fanan ke fanan ke man dem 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 attaque tende attaque ay bu bari fanan ke dem ganya wala nam bari mo ngal ziya mina nam bari attaque ngono djibe ndé ñen ko no be busam sa mas way mas ha okul ni ni mo reef bembu lu ngara sen para ngadi lami no habla nga pasta mon ni Francis Dama Club. Ah, vous pouvez faire les vidéos, vous pouvez vous abonner, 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 vous p